Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh dan selamat datang selamat kembali ke episode 16 kali ini. Kita akan mulakan perlawanan dengan Kurokai menentang Khairul Amin. Cina sini yang cantik di situ. Amboi. Selak kaki nampaknya. Tak sempat one. Tumbuh tak kena. Kurokai counter. Apa nak buat ni? Turnbuckle assisted DDT. Leg trap, German suplex. Oh yo. Kita untuk ni kurang. Oh hebat. Aduh. Kira amin counter. Lagi sekali. Cuba unpin yang kedua. Cara menarik Kurokai ke tali. Apa buat, ha? Boy. Keep all on one. Cuba anpin. Triple German suplex. Ini cukup. 1 2 Kita on 2. Tumbuk tak kena. Haa rebat. Boy. Cross line. Itu dia. Oh yo. He out on nothing. Oh yo. Kena running high ni. Thank you.
No. Triangle choke. The hell's good, sorry. Oh, thought that. Well, not smash you. Triple German suplex. I'm sure. One pin there for Karamin. Ooh, kick out 1-2. That is shit. Allah Akbar. Kena counter pula. Uppercut. Uppercut lagi sekali. Oh. Mereka bakal teruskan dengan Amin Slam. Itulah Amin Slam. Oh. Okay. What the hell? I don't have to go do it. So loser, boo. Eh, kita teruskan ke match seterusnya. Mari. Match seterusnya. Eh. Oh, wow, wow, gado, gado, gado. Allah Akbar. Apa tu ni? Sabar tu man. Sudah kemen kemen bangun. Allah ref tapi ya ref. Oh my god. Oh yo. Okay. Oh lah, kasih sekat. Frankensteiner. Standing insult. Ay. Allah Akbar. Sunset flip. Amba. Adakah Zul akan tap? Belum lagi, belum lagi. Spinebuster. Oh yo. Suplex.
daripada luar gelanggang masuk ke dalam. Oi! Aduh, kena counter. Cantik daripada Tiong Man. Allah. Oi, oi, oi. Oh. Crucifix. Amboh, lagi sekali. Oh, okay. Belakang-belakang. Ambil nafas tu. Pin dia bertang men. Kick out in two. Oh, tengok tak ni. Oh, dah letih, dah letih. Sekarang finisher. Lebat pelawanan yang interesting.
Lawanan yang sangat interesting, penuh emosi juga, penuh drama. Baiklah, ya, kita teruskan ke perlawanan seterusnya. Ah, main event actually. Mari. Eh, tak boleh skip. Oh, boleh skip. Oh, boleh, boleh skip. Jadi, kita akan ada apa ni, first ever title defense oleh Dent Wellham. Jadi first ever title defense lah. Yeah, dia akan defending, defending the title menentang Iron Kongsi Fees. Yang penuh berkeyakinan untuk menantang Dan Wellham demi merampas champion. Mahal-mahal. Champion kita Dan Wellham RWF Undisputed Championship. Champion. The Beast is back. Oh, muka ambul. Muka wasan. Ada champion kita nampak. Kita boleh rampas mulakan. Dan Wellham belum apa-apa je dah start dominate. Fist counter. Okay. Allah.
And this one to Leskeli. Russian leg sweep. Daripada Donovan. Siapa tak kena. Kena tampar Michel Pereira. Abdominal stretch daripada Ian Fish. Macam musyak dia. Sikunya kepala setelah dicukur. Ada mati ni. Yankees counter. Spine buster daripada Yankees. Cuba ambil. Champion kita takkan senang untuk mengalah. Hafiz bottom. Iron bottom. Iron kongsi bottom. Kena Donovan counter. Kembali naik atas. Dia turun balik. Counter Hafiz terus. Dia dah expect Hafiz akan pukul dah. Oi. Dia bawa ke bawah balik. Oh, apa nak buat? Ring post. Halo. Badan jentuh. Aku sangka Daniel Hang tak dapat nampak finisher. Point buster lagi sekali. Bound pin. Oh, mampu. Masih belum tewas. Champion kita masih belum tewas. Kongsi bottom. Dia tak pun terus.
Kan du säga till mig? Penting je, yang lama sangat penting je. Dah tak? Dia dah tahu yang aku suka masuk. Dia nak buat macam mana tu? Ambil. Oi. Dia aku suruh masuk. Aduh, kena. Daripada orang pensifis. Aduh, dilututnya pinggang Hafiz. Aduh. Chicken wing. Tak menang ni. Gila banget ni. Berdarah je lah. Koyak bai. Apa ni kening? Bangun kan elok lah. Hafiz kembali ke dalam gelanggang. Ombo. Ganas musyak-musyak dia orang ni. Apa nak buat? Apa nak buat? Running in daripada Dan Welham. 2 Tak settle lagi. Gila babi kat sini. Dan Welham kembali. Oh yeah. Superplex daripada Alien Fuse. Boleh buat. Berkongsi elbow. Cukup ni. 1 2 3. Banyak undisputed champion yang baru kita Iron Kongsi Fizz. Yang penuh, sangat penuh dengan drama. Padat sekali. Okay. Well, then, sangat interesting. Dah darah tu. Tapi masih lagi berjaya memperoleh title undisputed champion. Itu dia. Sangat-sangat interesting. Maka sekianlah episod WWF kali ini. Jumpa lagi dalam episod akan datang. Mari.